Puasku tunggu, biar ku jalan dulu. Ku lamban macam mana, itu bukan hal aku. Bukan hal aku, itu bukan hal aku. Biar ku jalan dulu. Kau ni buat aku terkejut je lah. Kau lamban macam mana, itu bukan hal aku. Bukan hal aku. Biar ku jalan dulu. Puasku tunggu, biar ku jalan dulu. Ku lamban macam mana, itu bukan hal aku. Bukan hal aku, itu bukan hal aku. Biar ku jalan dulu. Puas aku tunggu. Ku lamban macam mana, itu bukan hal aku. Bukan hal aku. Yeah, setuju ke tak setuju tak kisah. Tak kisah. Jika aku tak lagi engkau merindu, Siapa yang ajar ni? padaku, sungguh aku Kalau orang nampak, orang akan fikir Haris buat benda tu. hanya darimu. Mana Mama? Pergi bersihkan nenek tu. Lepaskan saja. Kau tak bebek nak tolong orang lain kan? Tak payah nak cakap macam ustaz lah. Macam lah kau tu baik sangat. Mak ni selalu tau masak rasa tawar. Kau masak ikhlas ke tak? Duka, kau hadir bagaikan tiada apa. Sungguh aku tak mengerti siapa diriku sebenarnya di hatimu. Selama ni Haris sampai tahu bersama Mama. Mama tak bagi. Sekarang kenapa nak beritahu pasal Haris pula? Kalau nak sendiri tak kira. Merajuk ke marah ni sebenarnya? Dua-dua. Awak rasa apa yang kita buat ni betul ke tak? Apakah kau coba untuk menafikan keikhlasan hatiku padamu? Betapa ku mencoba mendapatkan secebis kasihmu. Apakah kau tak mampu untuk menentukan di antara kaca dan Ada sedih untuk terima semua ni. Dan I sendiri akan tenangkan Arya nanti. Memaksaku mengundurkan diri. Dan tak seharusnya aku bertemu dirimu di dunia ini. Dan kau membuang diriku sesuka hatimu dan memilih dia. Dan Aku nak kau pergi cari dekat KL tu orang lelaki yang baik-baik, yang kaya. meratapi hati yang telah dilukai.
Dah berapa banyak masa pun kau nak? Dayana setuju nak kahwin dengan aku bukan sebab aku. Menyesakan takkan tubuhmu kebal, tiada pertimbangan. Keheningan malam membangunkan. I tak cintakan dia, I cintakan you. Apa yang paksakan tindakan? Jiwa meluahkan andai kau Sudah. memahami, tiada ku menjauhi, dan kisahku yang masih panjang menang. Jadi aku yang salah, macam tu? Tak, saya tak cakap bawa salah. Semua salah faham. Yang memandang lantas ku pendam, ku putuskan biarlah rahsia. Tapi aku yakin kau boleh. Malam membangunkan Masalahnya, mana aku nak cakap duit? Saya tolong bayarkan. Aku tak ada siapa yang sayangkan aku. Rumah kita, awak tu suami saya. Kawan. Pikir ungkapan ragu, kecewa. Semudah Awak nak cakap kasar kan, Mak? kau segala yang dusta. Dalam sepi Aisyah jatuh pingsan tadi. mencari tersimpul jawabannya. Cintamu rapuhnya di jiwaku, janjimu Kau buat apa ni? dipermain kata sendu kenangan kita yang ku simpan setia, dihancurkan hatimu dingin tak berharga, hilang yang teristimewa. Sepiku di pinggir cinta. This is for you. You bagaikan bunga yang sedang mekar. Cinta kau ni dah hancurkan kepercayaan aku dengan maruah aku lah, Jia. Pernah tak awak layan dia selayaknya sebagai seorang isteri sejak awak sampai sini? Buat apa solat istikharah? Kita bercinta pun tak, apatah lagi nak kahwin. Sebab saya nak dapatkan tajuk. Kau ingin kita kekal bahagia. Kita bukan nikah atas dasar cinta. Mulakan kasih sayang seorang ayah dan seorang ibu. Tak nampak ke? I just don't like about him. Dia macam banyak nasib. Saya tak pernah jumpa orang yang boleh buat saya rasa cinta saya cukup untuk dia. Saya nikah dengan awak pun sebab Sebab awak cintakan saya kan? Sebab Kak Jihan. Kenapa awak tak boleh betul dengan saya? Tak tahu. Sebab saya tak pernah berfikir pasal awak. Saya ni suami awak. Saya ni ada salah dengan awak. Selain saya terlanggar awak ada pergi ke toilet. Saya rasa awak perlu berbagi dengan awak. Tak saya tak cerita. Awak nampak tak suka saya walaupun awak belum kenal saya. Saya nak protek awak. Aku tak kawan Tak faham. Kenapa kau untuk ada hubungan dengan lelaki ini? Tak payah tahu dah. Tapi juga dah hidup kamu dendam. Kau bagai pemilik gagasan, tapi aku lebih juga. Aku tak perlu sampai akan berhubungan dengan kau. Kita jadi daripada kita baik tau. Kenal tak? Tapi aku Tapi hipokrit! letih juga. Lebih baik kita masing-masing. Coba kau fikir saja dahulu atas keputusanmu untuk mencintaiku, karena ku hanya insan biasa. Saya takkan kahwin dengan perempuan kutu macam Kau Betul tu? menyesal Mana ada lelaki yang sanggup kahwin dengan perempuan kutu? Saya boleh kahwin dengan sikit. Aku sangat Kahwin dengan aku. tulus mencintaimu. Janji. Aku tak peduli siapa dirimu. Bunga kau sama. Aku ni. Alasan apa awak nak pergi dekat sini? Macam mana bini kereta ni? Kereta sikit rosak. Kau diam. Aku tengah cakap dengan isteri aku. Tengok je. Kenapa? Bising nak orang ni.
nak minta kau tarik balik saman kau pada ayah. Kau bagaikan langit, ku bagaikan bumi. Dia masuk rumah? Aku Tak. takut Dia- jika nanti kau tak bahagia. Kesian dia kan ayah. Supaya dia kahwin dengan aku. Atas segala kekuranganmu, tulus kesetiaanmu, itulah bahagiaku. Ku mencintaimu apa adanya. Dia buat apa rumah ni? Oh ingat saya tak tahu awak dengan Aida. Ku takut kau kan sengsara. Cepatlah! Awak terkir kat saya pasal konten. Insan tak Kalau kau rasa tak dihargai, tutuplah mata, peganglah hati. Kalau kau rasa diri kau sunyi, jangan bersedih. Kau dah lupa ke? Ha? Apa yang jadi kat kawan sugang kau tu? Hari aku nak tolong bersihkan nama kau. Baru sekarang. Kerjasama bangkit wahai kawan, hidup ini tak sempurna, jangan selalu bersedih. Ini masalah korang, masalah kita Selalu juga. terlega kesilapan lama, bakal jadi ramai-ramai. Tapi aku sakit bila ramai keji. Sakit aku bukan sakit di hati, jadi sakit aku pendam sendiri. Rasa sakit ini tak akan berhenti. Mengerti, ku terpaksa hadap walau penat lari. Ku terpaksa jatuh bila penat diri. Ku terpaksa hilang walau ramai cari. Aku lupa ingat. Suatu masa dulu ku dibuai keliru, terlena dengan dosa. Kau hadir melengkapi segala kekurangan. Siapa yang bawa budak tu? Di hati kau sejati. Biar berjuta halangan rela ku tempuhi, ku genggam abadi demi cinta suci. Serah cinta, kau segalanya bagiku terindah hingga ke akhirnya nafas ini. Ibu dan ayah kecewa dengan Mia. Ibu percayakan Mia. Tapi apa Mia buat? Jadi tidak lagi berarti. Hindu yang tersesat, semoga lekas menemukan jalan pulang. Kenapa dia tak angkat call aku ni? Cinta Kau tak duduk dalam rumah tu, kau tak rasa. Kau bodoh yang rumah besar tapi tak bahagia. I tak nak you involve lagi dalam masalah ni. Diorang tu boleh abaikan I tau tak? Suaraku Bukan anak saya terima je anak tu, anak saya. Benar tu apa? Aku tak percaya. Diri, namun tidak siapa mendengar. Bayang-bayangku menghantau di ruang yang ada Amelia, cahaya. kita nak satu. Takkan mudah, lambat sudah bagai parut di luka.